Janji si Bebe. Bebe ialah seekor beruang matahari. Ia sedang berehat pada dahan pokok. Bebe, cepat turun dari pokok. Mari kita pulang. Saya sangat mengantuk, Ibu. Perut saya terasa besar dan berat. Saya makan terlalu banyak. Ibu sudah berulang kali beritahu kamu, jangan makan terlalu banyak. Akhirnya, Bebe turun dari pokok dan pulang bersama ibunya. Bahaya duduk di sini terlalu lama. Pemburu boleh menjumpai kamu. Ibu Bebe termenung mengenangkan sikap Bebe. Saya sangat kecewa dengan Bebe. Ia terlalu tamak. Saya memerlukan bantuan pari-pari jumba. Bebe perlu diberikan pengajaran. Keesokan harinya, Bebe dan ibunya ingin mencari makanan. Ibu, saya sangat lapar. Mari Bebe, kita cari makanan di celah-celah semak itu. Ibu, saya tidak boleh menjelirkan lidah saya ke dalam lubang itu. Saya sukar mendapatkan serangga untuk dimakan. Ibu Bebe memberitahu Bebe tentang lidahnya. Pari-pari jumba telah menyihir lidah kamu, Bebe. Lidah kamu akan tumbuh semula apabila kamu belajar untuk tidak makan terlalu banyak. Saya sedih. Saya hanya boleh makan buah-buahan dan tumbuh-tumbuhan dengan lidah saya yang pendek ini. Saya tidak boleh mengeluarkan madu dari sarang lebah. Saya tidak boleh makan makanan kegemaran saya. Bebe berjanji pada dirinya sendiri. Ia tidak akan makan terlalu banyak lagi. Wah, saya sangat bertenaga. Saya seronok bermain dengan kawan-kawan saya. Saya sudah faham bahawa makan terlalu banyak tidak baik untuk kesihatan. Terima kasih pari-pari jumba kerana memulihkan lidah saya. Sekarang saya boleh makan madu semula.